Assalamualaikum, saya berada di Kampung Talak. Sini memang air dalam terus, tak boleh pergi langsung. Takat tiga boleh pergi. Hari ini 28 bulan 12-23, saya berada di Kampung Talak. Ini jalan ni sebenarnya jalan raya tapi tenggelam terus. Ditutup terus. Kampung Beruk kita panggil. Sejak tahun sini tenggelam. Air dalam. Takat tu yang boleh pergi. Saya pun tak berani lah. Dalam. Kau cumi lah. Kau cumi lah. Baik, tak tahu. Mari tak lagi mari. Okey. Budak mancing, ada ikan tak? Paling dalam. Apa pinggang? Lagi atas sana lagi dalam ya. Mancing tepi jalan. Kampung Ana bang itu. Kampung Beruk boleh juga. Tak berani nak pergi dalam-dalam. Rosak. Bahaya. Rosak sampai nak baiki. Tak mampu nak baiki. Cuaca cerah. Hujan tak ada hujan. Tapi air tak surut. Ini dipanggil banjir temenung ya. Ini yang terjadi kerana benteng dipecahkan, sengaja dipecahkan, tidak pecahkan lagi teruk banjir. Okey, itulah hari ini. Siapa pula kerana rezeki.